Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, saya nak tanya satu soalan dekat korang. Korang tengah cari smartwatch tak sekarang ni? Apa? Ya, tengah cari. Kalau korang tengah cari dan korang dah klik dekat video yang betul, sebab dalam video ni saya akan review sebuah smartwatch yang cukup lengkap. Semua feature dia ada, tapi harga dia pun sangat-sangat mampu milik. Dan kalau korang berminat, jangan pergi mana-mana. Tapi sebelum tu, macam biasa, jangan lupa subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Jom! Jadi dekat tangan saya ni ada sebuah smartwatch dari Fila. Sejak bila Fila buat smartwatch? Jadi Fila, sebuah fashion brand dari Korea, decide untuk buat smartwatch. Dan sebelum ni selain baju, seluar semua tu, diorang juga memang ada keluarkan jam tangan lah. Jam tangan analog, jam tangan digital. Tapi ni buat pertama kali diorang keluarkan smartwatch pula. So ni dia Fila MySmart F26B. Sebuah smartwatch yang ada semua feature yang korang boleh jumpa dekat smartwatch dekat market sekarang. Dan juga beberapa feature yang korang tak boleh jumpa dekat smartwatch pada harga dia ni. Dan apa yang paling best bagi saya, semua ni korang boleh dapat dengan harga bawah RM300. Smartwatch F26B ni guna design yang mainstream lah untuk smartwatch pada tahun 2023. Dia guna bentuk yang petak dengan rounded corners. Lepas tu ketebalan dia pun nipis dan sangat simple. Untuk material yang diorang guna dekat smartwatch ni, diorang guna gabungan plastik dan metal. Frame dia ni metal dan bahagian bawah dekat sensor ni guna plastik. Cuma saya tak pastilah plastik jenis apa yang diorang guna. Sebab sebenarnya susah juga saya nak cari info yang detail pasal produk ni online. Tak kisah saya cari dekat mana-mana, info yang ada sangat-sangat basic. Dia tak ada info detail. Contoh macam material plastik dekat belakang, plastik apa kan, polycarbonate ke apa ke, yang tu saya tak boleh nak kongsilah dekat korang sebab saya sendiri pun tak tahu. So majority review yang saya akan kongsi dekat korang basically pendapat jujur saya based on pengalaman saya guna dia, pengalaman saya try dia dan general user experience lah bila kita guna produk ni. Untuk sensor, dia berada dekat bahagian bawah jam macam biasa, sekali dengan tempat untuk kita nak charge dia. Dan untuk nak charge ni, dia guna magnetic punya connector yang ada dekat dalam kotak. Dan untuk sensor ni pun memang saya tak jumpa sensor apa yang diorang guna. So basically misteri. Tapi saya fikir tak apalah kalau saya tak tahu model sensor apa yang dia guna, nama sensor dia guna tu kan. Yang penting dia accurate. Tapi accurate ke? Untuk heart rate monitoring, dia macam hit and miss. Kadang-kadang dia okey dan dapat bacaan yang tak jauh sangat dia punya ralat tu, dan ada masa juga memang dia mengarut. Even saya duduk diam tak ada buat apa pun, heart rate saya macam tengah lumba lari. Tapi time dia okey tu memang quite good lah. Walaupun tak super accurate, tapi cukup lah untuk bagi kita satu anggaran kan, bagi kita estimation berapa heart rate kita masa tu. Dan saya dah compare dia dengan smartwatch lain yang saya ada guna juga, dan medical grade heart rate monitor yang ada dekat rumah. So saya tengok dia punya results tu memang dia lari sikit, tapi it's good enough, usable punya data untuk kita dapat satu anggaran kasar lah. Dia juga ada feature untuk nak check kita punya blood pressure dan oksigen dalam darah. Yang ni pun sama juga, kejap jadi, kejap lari. Dan bila dia dapat bacaan yang betul sekalipun, korang just boleh guna data tu sebagai anggaran je lah. Jangan percaya 100%. Beralih kepada skrin pula, smartwatch F26B ni guna touchscreen berukuran 1.69 inci yang terang dan responsif. Dan untuk display dia ni honestly nothing special pun. Dan dari segi pixel density pun dia nampak sedikit low resolution. Not bad tapi not great. Kalau kita tengok betul-betul boleh nampak lah sesetengah ikon tu nampak sedikit kasar dan pixelated. Dia juga tak ada always on display disebabkan display dia ni bukan OLED. Kemudian untuk watch face pun korang boleh tukar dia punya watch face dengan whole screen macam saya buat sekarang. Lepas tu pilihlah korang nak tukar dengan yang mana. And then kita juga boleh download watch face baru dekat app Dafit yang korang boleh download dekat dua-dua iOS dan Android. Apa yang best dekat app ni, kita juga boleh update smartwatch ni, nak tengok data dengan lebih detail, nak tukar dia punya settings. Basically semua yang tak ada dekat smartwatch ni ada dekat dalam aplikasi ni. So memang penting lah untuk kita download. Next, dekat bahagian kanan dia pula ada satu button untuk kita nak guna bila kita nak navigate menu smartwatch ni. Dia tak adalah clicky sangat, tapi personally saya rasa okey je lah, cukup satisfying bila kita tekan tu. Dan untuk strap pula, actually kita boleh tukar dia punya strap ni. Just buka macam ni, lepas tu korang boleh tukarlah dengan mana-mana third party strap dengan lebar yang sama dan juga pin design yang sama. Kalau strap yang asal yang datang dengan smartwatch ni, dia guna material silicon dan ada branding Fila dekat strap dan juga dekat buckle dia ni. Dan walaupun design dia ni boleh kata slim dan nipis, actually bateri dia ni tahan lama jugalah, 5 hingga
7 hari macam tu untuk penggunaan biasa, dan walaupun tak lama macam sesetengah smartwatch kan, boleh sampai 2 minggu ataupun hampir 2 minggu, but bagi saya it's quite good enough. Lepas tu dia punya standby time kalau kita simpan tak guna dia and full charge, dia boleh bertahan lebih kurang 25 hari, dan bateri yang ada dekat dalam dia ni berkapasiti 200 mAh, dan untuk kita nak charge dia from 0 to 100 tu agak perlahan sikit, dia makan masa lebih kurang 2 jam, 2 jam setengah macam tu, but kita tak pernah nak komplain juga since dia pun bertahan agak lama lah kan, walaupun dalam seminggu macam tu, tapi bagi saya it's quite good enough lah. Overall design dia saya rasa memang cantik, dia nampak minimal, clean, tak over, tak ada masalah lah dari segi design, except for branding yang ada dekat strap ni kan, tu je lah yang saya tak suka. Dan dia punya build quality pun surprisingly sangat bagus, dan kalau contohlah korang risau kan, takut bila korang guna nanti terlanggar apa-apa ke, jatuh ke apa, jangan risau sebab diorang juga sediakan macam silicone case ni yang korang boleh pasang dekat belakang dia. Jadi maybe kalau terlanggar dekat bahagian tepi ni tak adalah terus calar kan, sebab dia kena silicone casing ni. Lepas tu smartwatch F26B ni juga ada IP68 dust dan water resistance rating, tapi dia bukan waterproof. Dekat sini saya kena tekan sikit sebab actually ramai orang keliru ataupun confused lah dengan water resistance dan waterproof. Water resistance ni basically dia boleh kena air, tapi after korang dah lap semua tu, yelah dia okey balik. Tapi kalau waterproof ni, even korang selam dia dalam air, korang bawa dia pergi berenang, dia still okey. Malangnya untuk smartwatch ni, kena air tu tak apa asalkan korang keringkan balik, tapi korang tak boleh bawa dia pergi berenang. That's why untuk sports modes pun dia tak ada berenang. Since dia tak ada sukan air macam berenang, kayak semua tu, dia cuma ada 7 sukan. Jadi dia ada mode berjalan ataupun jogging, mode berlari, mode untuk berbasikal, mode bila kita guna tali skipping, masa main badminton, bola keranjang dan juga bola sepak. Accuracy untuk sports mode ni pun kita tak boleh harap 100% lah. Dia usable, cuma dia tak konsisten sangat. Contohlah 2 kali korang test, okey, memang data tu seperti yang dijangkakan. Kali ketiga korang test tu dia dah start lari dah. Lepas tu dia okey balik, lepas tu dia lari. Dia macam sensor-sensor dia yang lain lah. Dia memang tak konsisten sangat. Tapi jangan risau, okey, heart rate monitoring tak accurate, tak apa, tak ada masalah. Sports mode tak konsisten, tak apa, jangan risau, tak ada masalah. Yang penting smartwatch ni ada game. Ya, memang betul, smartwatch bawah RM300 ada game yang kita boleh main direct dekat jam ni. Antara 3 game yang ada dekat smartwatch ni, yang ni favourite saya lah, 2048. Yang lain dia laggy sangat. Lepas tu untuk yang ni dia simple je, lepas tu cukup lah untuk nak distract saya. Dekat smartwatch F26B ni juga dia ada remote shutter control, yang mana kita boleh guna smartwatch ni untuk nak ambil gambar dekat smartphone secara wireless. Tapi malangnya kita kena guna dia punya app, dan gambar tu tak berapa cantik sangat lah kan. Tapi basically kita akan buka dekat jam ni, ada gambar ikon kamera. Lepas tu bila kita tekan, dia akan ambil gambar. Sekarang tengah ambil gambar, mungkin korang tak nampak, tapi macam tu lah cara dia. Quite a nice feature to have, tapi dia bukan macam Apple Watch lah, yang mana kita boleh tengok dulu framing kita dekat smartwatch kan. Contoh kita ambil video pun, dia akan tunjuk dekat smartwatch. Yang tu tak boleh buat lah, dia just benda-benda basic je. Next, dia juga ada feature yang mana bila kita connect dia dekat smartphone, lepas tu kita pasang lagu, kita boleh control playback tu melalui smartwatch ni. Even saya guna Spotify pun, kita still boleh guna dia untuk nak skip lagu ataupun pause dan play lagu tu. Dan apa yang best, dia tak ada delay tau, dia sangat laju dan snappy disebabkan dia guna Bluetooth 5.1. Lepas tu kita juga boleh tengok notification dari smartphone dekat smartwatch ni, tapi malangnya kita tak boleh nak reply lah. Dan of course dia juga ada feature basic macam alarm, countdown, weather app, step, semua ada. Yes, memang smartwatch ni tak sempurna, okay, dia ada banyak juga kekurangan dia tu, tapi dengan harga RM299, saya rasa dah cukup berbaloi. Kalau korang nak smartwatch yang dari segi luaran dia, segi design dia nampak cantik, lepas tu screen dia terang, responsif, dan ada semua feature basic yang ada dekat mana-mana smartwatch sekarang ni. Dan ya, saya actually recommend lah untuk korang check out smartwatch F26B ni. Tapi kalau korang nak cari smartwatch untuk dia punya sensor, contoh heart rate monitoring, apa lagi, blood pressure, oxygen tracking, ataupun korang nak guna dia punya sports mode kan, saya rasa better cari option lain kot yang lagi lasak, yang lagi tahan kan. Contoh macam yang kalis air ke, maybe model-model macam tu. Sebab dengan harga RM299, saya rasa ada option yang lagi bagus, yang lebih kepada sports oriented ataupun yang lagi lasak. Tapi yang tu sacrifice dia, display dia tak cantik. Macam yang ni display dia cantik. So ada benda lah yang korang kena sacrifice untuk
sesetengah feature yang ada dekat smartwatch F26B ni. Tapi secara keseluruhan, dan ni pendapat jujur saya, memang saya rasa smartwatch F26B ni walaupun tak ada brand dan cuba guna branding Fila, tapi saya rasa genuinely lah ni satu produk yang ok, smartwatch yang ok, entry level, harga pun sangat-sangat mampu milik. Lagi-lagi sekarang nak raya kan, bolehlah bergaya guna smartwatch baru, sebab sekali pandang memang dia nampak sangat-sangat minimal, nampak cantik, nampak premium. Dan actually feature-feature dia pun not bad juga. Memang saya recommend lah untuk korang check out. Dan macam biasa, link akan ada dekat description. Cuma sebelum korang beli tu, make sure korang tahulah apa yang korang nak dari sebuah smartwatch ni. Kalau korang nak dia punya design, basic function dia semua tu, then yes, maybe korang boleh pick up smartwatch F26B ni. Tapi kalau korang lebih kepada accuracy untuk heart rate monitoring, untuk sports data, semua benda-benda macam tu, korang selalu pergi hiking, pergi berenang ke apa, then better korang cari option lain. Walaupun kemungkinan lagi mahal, tapi lagi sesuai lah untuk penggunaan korang. Jadi itu saja untuk video kali ni. Kalau korang rasa video ni membantu, korang suka video ni, apa kata korang tekan butang like dan juga subscribe pada channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Dan terima kasih sebab tengok video ni sampai habis. Saya hargai sangat-sangat. Sekarang pun bulan puasa, nak bercakap lama-lama ni kan. Jadi itu saja dari saya. Terima kasih sebab tengok video ni. Apa lagi? Bye-bye. Jumpa lagi.